Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi peluang yang tuan-tuan ada sekarang, jomlah didik isteri, didik anak-anak kita. Tu saya cakap banyak, kalau anak tak erti sembahyang, kita ajar. Anak tak erti puasa, kita ajar. Anak tak erti baca Quran, kita ajar. Anak tak tutup aurat, suruh tutup aurat. Ketegasan daripada kita kena ada. Saya duk bela 300 orang tua-tua di sekolah saya, tuan-tuan. Hak baik-baik ni baik-baik lah. Tapi mak dia sakit, kami telefon suruh main ambil mak dia, suruh tengok mak dia, seorang pun tak main. Sampai saya kata kat pengurus saya, jangan telefon anak-anak dia, jangan telefon, kita urus sendiri. Anggap dia mati. Sakit hati tu, tuan-tuan. Ni boleh tengok mak tak? Mak sakit lah, mak seuat ni nak kena potong kaki ni. Ustaz tengok dulu, apa-apa hal beritahu. Ni nak beritahu lah, mak nak kena potong kaki. Nak potong kepala baru nak beritahu, macam mana kah? Dia boleh cakap, tak apa Ustaz tengok dulu, kami sibuk lah Ustaz. Sampai dah mak dia ni tak boleh nak belah lah, habis dah. Kita kata, tolong ambil mak ni, mak dah huzur sangat dah. Kalau kami ambil, siapa nak belah? Kami kerja. Lah. Bayangkan tuan-tuan. Sebab tu saya nak pesan pada abang-abang, pada akak-akak, kalau ada rantai labuh, kalau ada gelang ni, simpan lah. Nah, kalau ada rantai labuh-labuh ni, simpan lah. Kalau ada tanah mana-mana, simpan lah. Kalau ada rumah mana-mana, jangan tukar nama lagi. Sebab kebanyakan yang mereka buang mak pak mereka ni, mereka tukar nama rumah, tukar nama tanah siap-siap. Konon-kononnya bila mak pak mati senang. Anak-anak tak berebut. Bila yang ni dapat tanah, yang ni dapat rumah, yang ni dapat kereta, yang ni dapat gelang emas, semua dah dapat, mak pak ni tak ada harta dah. Bila mak pak sakit, seorang tak nak belah. Sebab apa? Sebab kami dah dapat harta mak pak dah. Buat apa kami nak datang tengok ni? Ustaz Kazim lah tengok. Jahat tu. Jadi akak-akak simpanlah rantai labuh tu 4-5 urat tu. Kumang-kumang bila telefon mak demam. La terbit mai. Mak rantai labuh mak tak mana? Hantu dia tanya tak apalah, jadi dia balik kat tuan-tuan. Sebab saya pengalaman saya, depa tak mau tengok sebab dah dapat harta yang tuan-tuan ada. Jadi itulah denak kita, simpan sikit biar faraid menentukan pusaka selepas kita mati, tuan-tuan. Jangan bagi kita ni dihalau, dia tak peduli. Tak apalah ada ustaz-ustaz ni yang duk bela kita. Saya bela orang tua, tak apa. Kalau tak ada, siapa nak bela? Siapa nak bela, makcik? Ni kaki tak ada ni. Nak pergi bilik ayak, nak angkat pergi bilik ayak tu siapa? Di sekolah saya upah orang Indonesia tu, angkat pergi. Upah nurse pergi angkat. Kaki tak ada. Nak angkat pergi jamban macam mana? Saya nak angkat, saya jantan. Upah pun tak apalah. Berapa ribu sebulan bayar kat Indon, bayar kat nurse, bayar kat Indon. Tak apa. Saya kata saya ceramah, saat lagi saya dapat duit ceramah, saya bayar kampak. Tu pun orang kata kita penunggang agama ni. Tuan-tuan ingat senang nak dukung dah. Hak tangan tak ada saya belah, hak kaki tak ada saya belah. Yang saya tak belah, hak kepala tak ada. Hak tu kalau belah kepala tak ada, tuan-tuan, tu Jepun. Baik, habis Da'i Izlin no. Terima kasihlah Da'i Izlin, teman saya. Saya ni penat. Nah, berhulu ke hilir. Bila anak-anak murid saya ni, teman saya, setiap malam orang lain buat jadi moderator, besok Da'i Hafiz, besok Da'i Aiman, Da'i Azrin, macam-macam Da'i lah. Yang tuan-tuan duk tengok dalam tanya lah ustaz tu, saya bawa mereka, teman saya pula. Jadi, Da'i Izlin ni orang Sabah. Nikah orang sini kah? Oh, patut pandai cakap. Penang pula duk Tanjung Keramat apa? Datuk Keramat, Tanjung Keramat pula. Datuk Keramat, tuan-tuan. Cakap pun dah macam orang Penang dah. Dah tak nampak dah Sabah dah. Dan dia ni banyak buat motivasi untuk anak-anak perempuan, remaja-remaja perempuan. Jadi akak-akak abang-abang ni boleh tengok apa yang kita boleh gunakan pengalaman beliau berdakwah di merata-rata untuk anak kita pula buat kursus ke apa. Dan saya tutup ceramah malam ni, tuan-tuan, dengan doa yang Nabi ajar. Bila kita berhadapan dengan wabak macam ini, orang selalu tanya, ustaz ni kencing manis, tapi ustaz makan durian. Saya baru ni pergi Johor, dia bagi saya Musang King 2 tapawai.
Tak boleh makan ni sambil duduk makan. Mana boleh sambil duduk makan. Lalah nak ulah kat tuan-tuan. Tak boleh duduk makan. Bacaan 4.8. 5.2. Semalam saya makan kuih keria Melaka tu. Beratok 1 jam tuan-tuan. Keria antarabangsa. Beratok 1 jam. Tak apa bukan saya. Driver saya biar dia tuan. Saya makan habis 10 biji. Bacaan 5.8. Ustaz, tak ada terjejah ke kencing manis Ustaz? Allah yang bagi sakit, Allah yang bagi ubat. Allah. Tiap-tiap kali saya makan, saya akan baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i. Sambung? Itulah doa dia. Tapi saya tak baca belagu macam tu lah. Pergi ambil musakik. Bismillah. Bukan tuan-tuan. Saya baca doa elok lah. Bismillahirrahmanirrahim. Itulah doa dia tuan-tuan. Saya naik kapal terbang tadi, turun kapal terbang, punya ramailah manusia. Saya baca Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un. Mai duduk sebelah saya pula. Hashim. Hashim. Ambil nyonya ni pun lah. Dah lah aku tak ada emas apa semua ni. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un. Pagi dan petang. Baca saat sekarang ni. Dengan macam-macam wabak corona lah, virus lah semuanya ada sekarang ni. Nombor 2, tuan-tuan ikut saya baca nah. Doa ni doa Nabi Ibrahim untuk Ismail dan Ishak. Nak mengelakkan daripada kejahatan, daripada wabak, daripada penyakit yang macam sekarang kita dapat sekarang ni. Baik, ikut saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillah at-tammah min kulli syaitanin wa hamah wa min kulli ainil lammah. Lagi sekali. A'udzu bikalimatillah at-tammah min kulli syaitanin wahamma wa min kulli ainil lamma. Baik, ini doa yang kedua, yang ketiga. Satu lagi doa kalau tuan-tuan dah terkena demam. Yang tadi doa nak mengelakkan. Sekarang tuan-tuan dah kena demam. Tuan-tuan sekarang ni dah rasa tak seronok badan. Rasa duk batuk, duk rasa tak boleh nak bernafas, semua lah, influenza A, B, C, D lah macam lah. Tuan-tuan baca doa ni nah. Baik, ikut saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil kabir. A'udzu billahil azim. Min kulli syarri irqin na'arin wa min syarri harrin nar. Ulang balik. Bismillahil kabir. A'udzu billahil azim. Min kulli syarri irqin na'arin wa min syarri harrin nar. Baik, saya ijazahkan 2 bacaan doa ni pada tuan-tuan. Mudah-mudahan tuan-tuan boleh amalkan. Taqabbalallahu minkum. Baik, insya-Allah. Ya, saya dah tuliskan dalam buku-buku saya ni. Salah satunya ialah buku saya yang terbaru ni, petua-petua saya. Yang saya tulis khas apa yang saya amalkan dalam kehidupan saya. Daripada mula saya kena santau sampailah umur dah tua ni. Jadi saya nak kongsikan pengalaman perubatan saya. Termasuklah doa-doa yang saya ajar tadi dalam buku ni. Dan buku ni saya buat untuk da'i. Untuk akademi da'i. Jadi tuan-tuan boleh sedekah. Dapatkanlah buku ni di luar. Di Pusat Pendidikan Al-Barakah punya gerai. Terima kasih Da'i Izlin. Terima kasih kepada semua ahli-ahli jawatan kuasa. InsyaAllah tuan-tuan, saya datang ke masjid ni 3 tahun lepas ya. 3 tahun lepas. Jadi kalau nak jemput balik, 3 tahun yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.